Assalamualaikum, hi guys. Okay, tutorial raya kali ni Fina guna warna natural sesuai untuk semua warna baju lah ya. Okay, first Fina gunakan makeup base daripada Basi warna green. So warna green ni dia boleh buatkan kulit kita nampak lebih bermaya, jadi cerah. So untuk kulit kusam memang sesuai lah untuk makeup base ni. Fina just tap dekat muka. Untuk foundation, Fina pilih stick foundation daripada Basi kod Sand Beige. And Fina apply guna sponge. Ini daripada Supermodel to You. Fina just tap and spreadkan foundation tu lah, supaya nampak lebih rata. Untuk concealer, Fina guna daripada Maybelline. So, cuma apply dekat bawah mata, tepi hidung and any scars yang Fina ada. And Fina just blendkan dengan jari. Sebab Fina rasa dengan jari lebih senang. And kalau boleh just tap jangan sapu. Dan powder untuk setkan foundation tu Fina guna daripada Basi kod Natural Beige. Fina just guna dengan sponge and Fina just tap dekat muka. And then Fina ambil brush yang besar macam ni daripada Supermodel to You juga. And Fina just daskan bedak tadi lah. Okay, Fina guna Viva Eyebrow untuk lukis kening. So ini cara Fina lukis kening. First Fina lukis dekat bawah dulu, and then Fina lukis dekat atas. So lukis bentuk kening lah. Kita nak bentuk kening macam mana, better ikut kening asal, tapi kita bentukkan sikit. Okay. Okay, next Fina ambil brush. Brush ni daripada Supermodel to You juga. Angle brush. Fina ambil warna brown, dark brown daripada Supermodel to You juga. 88 makeup eyeshadow palette. Ya, Fina just apply dekat dalam kening tu. Maksud Fina macam kita just fill in the blank lah. So flat brush. And Fina ambil stick foundation tadi sebab dia agak tebal. And Fina apply dekat bawah kening. Tutupkan kening yang kita tak mahu tadi. Okay, next Fina ambil warna beige. Satu tone cerah pada kulit muka. So Fina just apply dekat seluruh kelopak mata macam tu. Fina just guna jari je. Okay, ni brush yang besar sikit. Warna brown yang agak gelap sikit. Okay, itu ialah crease. Okay, kita boleh rasa bola mata kita tu. So kita just apply dekat crease kita tu. Okay, buat satu line. Macam tu. And then ambil blending brush. Kita just blendkan dia. Just guna light hand. Tak perlu susah. Tonyoh tak payah. Kita just blendkan dia macam tu. Senang je kan? Then ambil warna yellow yang shimmer. Letak dekat eyelid macam tu. Kau boleh tap jangan sapu. Because kalau tap dia lebih shadow tu lebih melekat lah. Okay, warna tu juga Fina guna untuk brow bone, untuk highlight.
Fina jarang guna warna putih. Okey, untuk bawah mata, Fina guna warna tadi juga yang dekat crease tu, warna brown. Apply dekat bawah mata untuk nampakkan efek mata lebih besar. So, Fina just apply setengah je, jangan apply semua. Okay, next warna yellow tadi. Apply dekat depan mata macam tu. And then eyeliner. So, ini pervasi. Sangat-sangat tirus dia punya mata dia tu. So, kalau korang tak pandai nak guna liquid eyeliner, yang ni mesti korang boleh guna. Sebab senang sangat kita nak adjust. Memang just apply nipis saja dekat mata tu. Sebab kita tak nak over sangat masa raya. Okay, ni eyebrow daripada Benefit. Kena apply dekat bawah mata, waterline. Sebab dia warna macam peach macam tu. So, tak nampak harsh sangat lah. Okay. Kepit bulu mata. Applykan mascara. Ini daripada basi juga. Saya suka mascara ni sebab senang basuh. And dia tak comot. Senang di apply dan bulu mata pun nampak lebih panjang. Okay, ni warna yellow tadi juga. Dia jenis shimmer tau. So, boleh buat highlight. Letak kat hidung. Atas bibir. And then dekat rahang sikit tu. Atas pipi macam tu. Untuk nampak efek glowing. Okay, blusher daripada Vasi warna pearl pink. Ni memang favourite blusher Fina lah. Sebab dia ada pearl. And tak banyak sangat lah. Just nice. Colour dia pun cantik. Warna pink. And Fina just apply dekat pipi. Macam tu. So dia punya brush macam tu senang. So kita just apply macam tu. Okay. Kita boleh control lah banyak mana kita nak. And tak over apply. And blusher ni sangat-sangat pigmented. So kalau korang ada blusher ni, better letak sikit-sikit. Okay, last sekali lipstick. Ini pada basi juga. Okay, ni warna sweet pink. Warna dia macam peach and warna nude sikit. So siapa yang suka nude boleh lah. Okay, korang just boleh apply macam ni je. And Fina nakkan warna pink sikit kat bibir. So Fina letak warna blooming pink. Apply dekat tengah bibir supaya nampak sweet sikit. And then Fina just kepit bulu mata supaya mata nampak lebih galak. And kemaskan kening. So yeah, thanks for watching guys. This is the look, the makeup, the eyes and the lips. So yeah, so lepas tu semua. Bye.